Orang petani, orang Kelate, orang Terengganu, orang Mersing mesti kena budu. Jadi, amun nak baca sajak budu ni. Nak tribute to Suzy. Sebab Suzy menyanyi dengan sedap sangat. I fall in love with your voice lah, my dear. Oh, mak. Nanti nak suruh nyanyi lagi. Oh, ada projek cinta dekat sini. Mula-mula fall in love with voice. Lepas tu, fall in love with her. Kelantan kecek. Ni patung budu deh. Amun nak baca kot Kelantan. Okay. Wise men say... Nak baca irama mana ni? Orang putih. Orang putih. Kalau budu, kata ke budu, mudahlah ambo mencari ulah. Kalau rindu, kata ke rindu, mudahlah ambo sambut salah. Kalau budu, katakan budu, ambo tanok nasi selalu. Kalau rindu, katakan rindu, usah dikirim di angin lalu. Sama-sama suka budu. Sama-sama suka budu. Ulai lima lada sebersatu. Bahaya dikirim di angin lalu. Bahaya dikirim di angin lalu. Ambo tak tahu yang mana satu. Ambo tak tahu yang mana satu. Sama-sama suka budu. Sama-sama suka budu. Cicah-cicah suak hingga penak. Hingga penak. Penat je yang ingat. Bukannya hamba niat menipu. Bukannya hamba niat menipu. Hanya sikit bohong sunat. Hanya sikit bohong sunat. Membudu tidaklah jemu. Membudu tidaklah jemu. Tidak serupa ikan sarden. Tidak serupa ikan sarden. Bila-bila masa boleh temu. Bila-bila masa boleh bertemu. Kalau ada tiga Aladdin. Kalau ada ikan Aladdin. Tika. Aduh, belum meriah. Okey, Tika Aladdin ada di depan langkah santai sini. Lagu tiga kumpang. Sagu penopari. Masuk dalam wali. Bila sudah masak, burungnya di saja. Tentu sedap makan beri pada raja. Solo.
Liriknya Bu. Macam mana ni? Lagu Tiga Kupang. Saku penuh padi. Saku penuh padi. Betul, saku penuh wang. Betul. Lagu Tiga Kupang, saku penuh wang. Lagi lepas tu. Dapat beli beras dengan membawang. Chorus ya. Raja dalam rumah tu. Raja dalam rumah buat kira-kira. Dia tengah tulis nombor nak beli. Raja tau. Belancan sepantun. Kalau belacan, katakan belacan, boleh hamba membuat sambal. Kalau perasaan jatuh perasan, barang nipis menjadi tebal. Kalau ditimba sambal belacan, usah dihulu dengan cincaluk. Kalau ditimba angin perasan, semua gunung dapat dipeluk. Kalau sudah ada sambal belacan, usah disebut-sebut akan budu. Kalau sudah ditimpa angin perasan, menderu ribut membawa rindu. Kalau pedas sambal belacan, perut deras cari tandas. Kalau ambo ada can nampak kelibat, apa bidas. Tajuk puisinya belacan. Okey, pada anak-anak yang baru sampai, sila duduk di tika, baca puisi, baca diary, boleh di atas ni.